Kerajaan Selangor perlu melakukan kajian terperinci untuk mengenal pasti punca sebenar banjir luar biasa yang melanda negeri itu Disember lalu. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar berkata, kajian itu penting memandangkan faktor banjir di setiap kawasan berlainan selain perlu mengambil pendekatan berbeza. Katanya pihak kuasa tempatan atau PBT perlu memainkan peranan dengan melihat perancangan dalam membina Selangor. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri program Sentuhan Kasih Prihatin XDXN di Kampung Besteri Jaya di Kuala Selangor hari ini. Kalau nampak, kalau kita bangun.